5 pusat pembinaan sementara dibuka di daerah Muar Johor tengah hari tadi selepas beberapa kawasan dinaiki air akibat hujan lebat sejak pukul 5 pagi dan menyebabkan air pasang. Ia menempatkan 82 penduduk terjejas banjir daripada 18 buah keluarga. Sesemua PBS dibuka 12 tengah hari tadi melibatkan Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Maharani, Sekolah Kebangsaan Parit Nawi, Sekolah Kebangsaan Tanjung Tohor, Sekolah Kebangsaan Orang Kaya Ali dan Sekolah Kebangsaan Batu 18. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah LJPBD Muar dalam menyatakan maklumkan hujan lebat sejak 5 pagi tadi telah menyebabkan air pasang kira-kira pukul 8.40 pagi tadi. Sekaligus menyebabkan beberapa kampung sekitar daerah berkenaan dinaiki air. Beberapa buah rumah dilaporkan kembali pulih namun pihak JBPD sedang bersiap sedia kemungkinan air pasang pada malam nanti. Selain Angkatan Pertahanan Awam, turut sama dalam operasi pemindahan dan pembukaan PPS ialah Jabatan Bomba dan Filamat, Polis, Pejabat Daerah, Jabatan Kebajikan Masyarakat serta Jabatan Pengairan dan Saliran. Dalam pada itu, Jalan Bakri Yong Peng yang ditutup pagi tadi selepas dinaiki air kini dibuka semula dan boleh dilalui. Manakala kerja-kerja pembersihan lumpur sedang dijalankan.